Soalan berkatanya begini. Soalan kata begini. Adakah ahli kitab itu orang yang beriman? Itu soalan. Maka untuk jadi jawapan tak payahlah, cuma kita buka saja minda. Kalau pintu tertutup kita buka pintu, lepas tu sudah kita tengok sendiri apa yang ada di dalam. Ingat ada suratul Bayyinah? Ingat ada surah Al-Bayyinah? Apa surah Bayyinah? Lam yakuni. Ingat dah surah Lam yakuni? Lam yakun. Cuba baca. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Ada panggil surah Al-Bayyinah tu baik namanya situ. Kemudian kita pergi Al-Ahzab sekali lagi. Innal ladzina kafaru. Apa tu? Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Tu jawapan duduk situ. Lepas tu yang tanya kata tadi, adakah ahli kitab atau orang yang beriman? Nak bagi orang apa? Allah Ta'ala kata, lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikina fina apa dia? Munfakina. Tak pernah. Lam yakun. Taklah orang apa dia? Lam yakunil ladzina kafaru, orang yang telah kufur. Siapa orang yang telah kufur? Min lil bayan. Nak menyatakan alladzina kafaru itu apa dia? Satu bagiannya min ahlil kitab. Tak dipakaikan makna perkataan ahlil kitab melainkan khusus dengan al-Yahud dan Nasara. Sebab mereka ni punya kitab. Allah panggilkan mereka kafir ahlil kitab. Dia punya kitab. Sebab kitab dia punya kitab Taurat. Nasara punya kitab Injil. Kitab Taurat hak aslinya diturunkan atas Musa AS. Dan kitab Injil aslinya diturun atas Nabi Isa AS. Tetapi dua-dua kitab itu sudah dinasahkan apabila datangnya bangkitnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua itu kena beriman dengan Nabi Muhammad. Bila mereka beriman dengan Nabi Muhammad, mereka dapat dua kelebihan. Kelebihan salah. Sebab dulu dia beriman dengan kitab dulu. Bilanya dan ada sepat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beriman pula. Jadi maka mereka boleh yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi hingga ila akhir ayat. Artinya ahli kitab kufur sebab dia tak beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila tak beriman dengan Nabi Muhammad, pada hakikat tak beriman dengan Musa. Tak beriman dengan Isa. Sebab Isa ada beri pesanan, ya bani apa dia, wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad ila akhir ayat. Allah menceritakan beritahu kata Isa masa dia dulu belum diangkatkan dia ke langit, dia pernah istihar sebut olehmu ya Muhammad. Wa dia panggil sakut dengan suatu perkataan uzkur dan sebut olehmu ya Muhammad. Suatu ketika dulu qala Isa, pernah berkata oleh Isa ibnu Maryam, inni rasul ya bani Israel. Hai bani Israel, anak cucu Israel yang Yakub. Hai Israel, hai anak cucu Israel, anak cucu Yakub. Inni sesungguh aku Rasulullah,
aku adalah utusan Allah, suruhan Allah, penyuruh Allah yang aku menyampai kepada kamu, ilaikum. Hal keadaan aku ni musaddiqan. Dia menyatakan, aku ni selain pada Rasul Allah kepada kamu, aku juga seorang yang membenarkan kitab yang telah turun atas Musa dulu. Makna kata orang Nabi-Nabi, Rasul-Rasulnya panggil ijma' daripada Adam AS hingga kepada Nabi akhir zaman, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada ikhtilaf di segi usuluddin. Satu. Lepas tu Isa kata, aku ni selain pada Rasul Allah kepada kamu, aku yang membenarkan, menyatakan benar kitab Taurat yang turun atas Musa dulu, musaddiqan lima baina yadayya. Aku membenarkan barang kitab yang telah turun dulu pada aku. Apa dia? Minat Taurat, daripada kitab Taurat tu sebenar tu, tapi kamu ubah. Ada kamu ubah. Nah, dan wa mubasyiran, dan selain pada aku nak menyatakan kata aku rasul, aku nak menyatakan pula wa mubasyiran, aku nak memberitakan berita gembira kepada kamu. Wa mubasyiran bi rasulin, dengan seorang rasul yati, yang lagi akan datang, min ba'di, selepas daripada aku nanti akan datang seorang rasul, min ba'di ismuhu Ahmad. Bila tawasal min ba'di ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Itu masyhur di si kitab dulu, Ahmad. Kan Nabi Ahmad Nabi mana? Kalau tunggu Ahmad tak temu, Nabi Muhammad dah lepas dah. Dan nanti Nabi Ahmad sekali lagi, ialah Muhammad tu. Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Tapi falamma ja'ahum, mereka kafaru bihi, mereka kufur, tak percaya. Sehingga siapa bukan mereka saja tu tak percaya. Ketua pemimpin ulama dia bukan mereka saja, dia bimbang pula, takut orang-orang belakang daripada keturunan dia beriman dengan Muhammad. Siapa sanggup mereka ubahkan, yuharrifunal kalima amma wadi'ih, siapa dia ubah kitab Taurat tetap menyatakan sifat Nabi akhir zaman kelak, warna kulitnya putih capu merah, dan matanya bercelak, tak kena dicelakkan lagi, dan rambutnya al-ja'd, ekal, katanya panggil pelak, rambut pelak, bukan qatat, bukan kerotok, bukan rambut gerinting, tapi rambutnya pelak, ekal. Dan tubuhannya sederhana, tidak terlalu tinggi, katanya panggil, tidaknya pendek, hanya tubuhnya sederhana. Itu 2-3 sifat. Tapi orang Yahudi ubah, ahli kitab ubah. Ya, ada jadi apa, bisinya apa? Tapi mereka ubahkan, ditukar dengan kata mana? Rambut yang ekal ditukar dengan kata rambut betul. Warna yang putih campur merah diubahkan dengan hitam manis. Jadi bagi orang awam, bila ulama menyatakan mau nak kenal Nabi akhir zaman, bila dia datang kelak mau beriman dengannya, tapi sifat-sifatnya begini rupanya, dia tukar. Jadi bila orang awam tengok sampai masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku adalah nabi yang telah dicerita dalam kitab Taurat kamu, maka dia ambil kitab Taurat, dia baca. Dalam kitab Taurat menyatakan bahawa Nabi akhir zaman rupanya tinggi, ataupun katakan pendek, matanya hijau, rambutnya betul bukan kah. Tengok, ni kitab Taurat kami, ni kitab Allah menyata begini. Ini bukan, dengan sendiri ini bukan.
Siapa buat tu? Daripada ulama mereka. Tu Allah Ta'ala tu sebut sangat tu. Apa nama ni? Apabila datangnya Rasul membenarkan hak sebenar, mereka itu ambilkan kitab letak di belakang. Nabaza fariqum minal ladzina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Saya habis rahsianya. Apabila datang Rasul yang sebenar mari menceritakan, mereka ahli kitab seolah-olah ambil kitab letak di belakang. Ka'annahum la ya'lamu, seakan-akan mereka tak tahu. Walau mereka alim. Ini panggil ulama usul namanya. Orang Melayu petani panggil, kalau tahu tak amal, orang Melayu kata ilmu buat pelapik punggung. Petani panggil gitu. Ilmu tahu pandai tapi tak beramal, seolah-olah ilmu tu dibawa di bawah punggung. Hina dan kini. Allah Ta'ala panggil kepada ulama ahli kitab, mereka itu macam mana? Nabaza fariqum minal ladzina utul kitab, mencampak ke oleh segolongan daripada ulama ahli kitab kitab Allah diletak wara'a zuhur, letak di belakang, salah susuk di belakang. Yakni hak sebenar rupa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam putih campur merah, tapi ditukar dengan hitaman. Apa ini? Nampak sikit saja tukarnya, tapi orang awam berjuta-juta pula tak percaya ni bukan Nabi Muhammad, ni bukan. Sebab dia Taurat kami raya warnanya hitam ni. Ini putih bukan. Supaya kita kalau orang cerita kita nak berjumpa dengan kita belum kenal, dia berilah sifat mu nak kenal dia tu ni 1, 2, 3 sifat kita pun bawa ini. Mana yang nama ni? Ni nama ni. Ni bukan nama ini. Ya, saya. Yang depan di sini, rumahnya di sini, nombor rumah. Ya, saya. Keturunan ayah saya. Kita tengok atas, tengok ke bawah. Ya, orang cerita kata hitam, yang ni putih. Bukan ni. Tu yang kata Allah Ta'ala sebut yuharrifunal kalima amma wadi'ih. Itulah. Jadi kesimpulannya surah ini bila soal adakah ahli kitab itu orang yang beriman? Jawabnya bukan orang beriman, orang yang kufur. Allah menjelaskan innal ladzina kafaru siapa? Min ahli kitab wal musyrikin. Ahli kitab al-yahud wan nasara. Takkah mereka beriman? Beriman apa? Beriman dengan Musa. Beriman dengan Musa je bukan mukmin. Sebab Tuhan sebut juga, kita selalu ingat amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun, semua rasul sendiri, orang mukmin semua, kullun amana billah. Nak panggil mukmin kena beriman dengan Allah. Okey, ahli kitab beriman dengan Allah, katakan dakwaan kullun amana billah wa malaikatihi, ya, dia beriman dengan segala malaikat, wa kutubihi. Situ mengaji kata jamak, segala kitabnya, segala kitab Allah. Enggak setengah daripada kutubihi itu apa? Quran. Tak beriman dengan Quran, bukanlah nak panggil orang mukmin. Kena amana billah wa rusulihi wa kutubihi, segala kitab. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Ini beriman dengan Taurat saja, tak dengan Injil, tak dengan Quran, maka bukanlah. Lagi wa rusulihi, kata jamak, beriman dengan segala rasulnya, maka segala rasul termasuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak beriman kita orang mukmin, la nufarriqu baina ahadin min rusulih. Kita orang mukmin tidak mencerai-berai, tidak membelah bagi antara segala rasul. Kita beriman dengan Nabi Muhammad, beriman dengan Nabi Musa. Semua nabi-nabi yang diceritakan Nabi Muhammad kita beriman semuanya. La nufarriqu baina ahadin min rusulih. Adapun mereka menceraikan, beriman dengan Musa, tak beriman dengan Isa. Sekalipun Isa Bani Israel juga, siapa mereka usaha nak bunuh Isa, walau Bani Israel juga. Tengok
Katakanlah Muhammad ni talian Arab, talian Ismail, itu Isa, talian Ishak juga. Ini maka fahamlah kita. Beriman arti percaya. Apabila tanya, adakah ahli kitab tu orang yang beriman, adakah orang yang percaya? Tak kena panggil beriman, dia kena kait 6. Beriman dengan rukun yang 6 tu. Maka setengahnya beriman dengan segala kitab, beriman dengan segala rasul. Mereka beriman dengan setengah-setengah kitab, dengan setengah. Artinya iman tak sah. Bila iman tak sah, panggil bukan mukmin. Seperti kita solat, tapi baca Fatihah, rakaat, setelah rakaat sujud selalu. Saya tanya kenapa tidak iktidah? Dia kata serba salah. Jadi kerana dekat dah dengan sujud bakal selalu. Kalau balik pun nak sujud pula bakal selalu. Rakaat Allah sujud selalu. Saya terlupa. Terlupa kalau ingat kena bangun semula. Sudah solat dah baru kata tak ada iktidah. Aku terlupa. Tapi baru ingat. Boleh bangun tambah serakaat lagi. Dah lama dah astagfirullahalazim berdoa sudah raya. Maka tu kena solat semula bertanya panggil. Sebab solat itu tidak sah. Begitulah iman bila tak cukup rukunnya 6, maka iman tidak sah. Bila tidak sah, masalah Allah Taala kata innal ladzina kafaru min ahli kitab.